بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين المسلمون مسلمات جايس كليان Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini 19 Disember 2021 kita teruskan pengajian kita dalam kita al Azkar An Nawawi al Azkar kita al Azkar yang membincangkan tentang bab zikir cara berzikir kelebihan zikir bagaimana adab dia ini yang kita akan bincangkan di sini. Sambungan perbincangan kita bagi jemaah yang ada kitab terjemahan muka surat 19. Muka surat 19 baris yang ke-5 dari atas. Sebab dia tak ada bab, tak ada fasal, dia tulis baris yang kelima dari atas. Kita kata mudah. Fasal pada hukum Tulislah Saya tayar letak tu hukum zikir Orang yang dalam keadaan berjunub. Haid dan nifas. Apakah hukum? Dan bagaimanakah, apakah perkara yang mereka ini, tiga jenis ini, boleh lakukan? Ha, apa yang mereka boleh lakukan kepada tiga jenis uh, hamba Allah ini? Junub, laki-laki dan perempuan. Haid dengan nifas, wanita saja. Laki-laki tak ada. Ha, laki-laki menompang. Ha, menompang ada. Haa. Baik. dalam siri yang lepas, cuba undur balik ke belakang tentang definisi. Dia panggil definisi zikir. Sebagaimana kata Syekh Abu Amr bin Salah rahimahullahu taala dia kata apa? Abu Amr kata zikir itu zikir itu zikir yang banyak itu. Ah. Ha. Kadar zikir Sehingga orang tu berjaya masuk dalam grup az katsiran kathirun wa'z-Zakirat itu Iaitulah orang yang berzikir pada waktu pagi Zikir pada waktu petang Zikir dengan Iza wazaba alal azkar al-ma'surah nah, Tengok dia tulis Iza wazaba Apabila orang tu berzikir Dengan zikir yang ma'sur apa dia zikir yang maksur? Zikir yang diambil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Ha, itu itu maknanya kita tengok kata-kata ini sangat penting para jemaah sekalian. Huraian daripada Syekh Abu Amr Ibn Salah itu sangat penting sebab dia nak bagi tahu pada kita kalau kamu nak jadi orang yang zikir banyak ambil zikir yang maksur. Apa makna maksur? Tengok nota dia bagi dalam kitab jemaah ada nota dia buat. Zikir yang diambil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada zikir lain, ada zikir hak nabi, ambil hak nabi dulu, jangan ambil yang lain dulu. Yang kita bimbang hari ni sebahagian makhluk Allah Taala ni dia duk duk kampen zikir hak lain, hak nabi macam tertinggal. Kan, letak nombor dua dah hak tu. Sebab hak ni ni ijazah. Ijazah lebih tinggi daripada sanad. Kita kata jangan tuan-tuan. Ha, jadi kena ambil zikir yang maksurah yang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu pagi, pada waktu petang, pada waktu berbagai-bagai waktu dan ikut dalam pergerakan sebagaimana yang telah kami huraikan dalam kitab Amalul Yaum wal Lailah. Maknanya amalan seharian. Amalan se seharian. E, kalau tuan-tuan nak tengok di muka surat 18, baris yang ketiga, baris yang ketiga dari bawah. Itu kata-kata Abu Amr bin Salah. Satu lagi kata-kata yang menarik juga ketika menafsirkan. Menafsirkan innal muslimina wal muslimat. Ha, tengok tuan-tuan di uh, muka surat 17, baris yang ke-5. Sebelum ayat innal muslimina wal muslimat itu ada satu kata-kata ulama. Nama dia Atak. Waqala Atak. Atak rahimahullahu ta'ala telah menafsirkan dia tafsir dia tafsir apa dia tafsir apakah makna majlis zikir ha, kita kita faham majlis zikir tu uh, zikir afdalu zikri la ilaha illallah itu saja lah. atq kata ha, ni dalam kita terjemahan ni ada dalam kita yang saya baca ni nak uh, lawa mil arwan ni gugur hampir satu baris jadi kita baca semula waqala atq rahimahullahu taala atq kata apa Majlis zikri Hiya majalisul halal wal haram Majlis zikir Itu ialah majlis yang membincangkan halal haram Maknanya kita duk bincang hukum hakam ni Termasuk dalam majlis zikir Ah, ha? Kaifa tashtari Watabi' Bagaimana kamu nak berjual Bagaimana kamu nak membeli Eh, bagaimana kamu membeli dulu bagaimana kamu membeli bagaimana kamu menjual waktu salat bagaimana nak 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 nak, nak solat bagaimana kamu nak puasa, bagaimana kamu nak berkahwin, bagaimana berlaku perceraian, bagaimana kamu melakukan hidupat haji dan sebagainya, itu dia panggil majlis zikir. Ha, jadi kita perluaskan skop. Dalam kolasah kepada yang seri lepas, zikir itu bukan terhak dengan lidah saja. Zikir dengan anggota, dapat. Yang kedua, majlis zikir bukan hanya terhak zikir dengan mulut sahaja, Subhanallah, ilahilallah saja. Ilah, tapi termasuk juga majlis ilmu itu termasuk dalam kategori majlis zikir. Alhamdulillah. Kemudian perbanyakkan zikir itu macam mana, tak perlu bertapa dalam gua, tak perlu duduk di sana sini, cukuplah kita berada di mana-mana sebagaimana yang telah disyarahkan oleh Syekh Abu Amr bin Salah rahimahullahu taala. Baik, para jemaah sekalian, kita berpindah kepada tajuk kita pada hari ini. Tajuk yang kita nak bincangkan pada hari ini iaitu muka surat muka surat 19 baris yang kelima dari atas. Jemaah yang ada kitab tu muka surat 15 19 baris 5 dari atas. Qalan nawawi rahimahullahu taala Ajma'al ulama'u ala jawazi zikri bil qalbi wal lisan lil-muhdithi wal-junubi wal-ha'idhi wal nufasa ila akhiri saya baca matanya sikit bagi orang yang ada kita arak tu sekurang-kurangnya dia naik semangat sikit kata Nawawi rahimahullah para ulama sepakat akan bolehnya berzikir dengan hati ataupun dengan lidah bagi orang yang bagi orang yang muhdis mana orang yang tak ada wuduk. Ha nah, tuan-tuan tulis tepi kita hukum berzikir dalam keadaan berhadas. Hadahnya tak ada wuduk eh? ni. Nah. Ha. Ataupun ataupun junub, wal junub hadas besar. Nah, Dia hadas ni ada dua kan? Hadas kecil tak ada wuduk. Junub hadah besar. Haid bagi perempuan dan nifas bagi perempuan yang uh, bersalin. Beranak iaitu apa dia yang dia boleh tu wazalika fit tasbihi wattahlili wattahmid wattakbir wassalati ala nabi sallallahu alaihi wasallam boleh dia baca tasbih boleh dia bertahmid alhamdulillah tahlil allahhu akbar takbir allah tahlil la ilaha illallah takbir allahhu akbar selawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa dan sebagainya ini semua tidak syarak wudu dan tidak syarak taharah. Mana orang haid, nifas, junub, semua boleh baca. Alhamdulillah. Kata puan-puan. Puan-puan lah. Sebabnya dia, dia yang lamanya. Ha, orang yang junub sekejap lah. Ya. Lepas tu dia pergi mandi, selesailah Sedangkan membaca Quran, ha, walakin, tetapi, huk membaca Quran, haram dilakukan oleh orang yang sedang berjunub. Orang dalam kena junub tak boleh baca Quran. Pergi mandi dulu, lepas tu baca Quran. Orang dalam keadaan haid dan nifas, sama ada banyak ataupun sedikit. Banyak atau sedikit tak boleh baca Quran. Tuan-tuan kena ingat, perbincangan ini Imam Nawawi bawa dalam skop mazhab syafi'i. Kalau ada mazhab lain kata boleh, itu kita bincang dalam pekah perbandingan. Yang kita bincang di sini dalam pekah mazhab syafi'i. Sebab sekarang ini dunia terbuka. Tuan-tuan dan puan-puan banyak baca sana baca sini kita akan jumpa macam-macam pandangan. Kalau tengok dalam kuliah saya tentang fiqh perbandingan mazhab juga ada perbezaan. Tapi saya ana bagi bagi tahu awal-awal ini adalah perbincangan fiqh mazhab Syafi'i. Jadi mana mazhab Syafiq ini membaca al-Quran eh, kan, uh, tidak dibenarkan baca Quran bagi orang junub, haid, nifas banyak atau sedikit walaupun hanya sepotong ayat. Oh, tak boleh. Sepotong ayat pun tak boleh juga. Hatta ba'da ayat. Sepah terus paruh ayat pun tak boleh juga. Mereka boleh membaca Quran dalam hati tanpa melafazkannya dengan lidah. Baca dengan hati boleh. Mana kita tengok Quran? Kita tak sentuh Quran ataupun Quran yang terjemahan Quran dalam handphone contohnya kita baca tengok ya. Tak bergerak mulut. Ha, boleh, itu dibenarkan. Contohnya tuan-tuan puan-puan ni yang banyak selalu baca surah Al-Mulk. Baca surah Al-Kahfi hari Jumaat contoh. Jadi baca dengan hati lah. Tengok Quran sampai sudah. Atau pun pergi pen, biar pen tu baca. Kita tengok je. Demikian hal pula dengan melihat Al-Quran bacanya dalam hati tak salah. Tidak tidak dilarang. Boleh buat. Itu perbincangan dalam pekoh mazhab Syafi'i ada sebahagian ulama tapi kecil membenarkan membenarkan bagi orang yang haid dia kata haid tu lama kalau junub tak apa dia pergi mandi dia boleh baca khususnya kepada wanita yang menjadi guru al-Quran ataupun pelajar-pelajar di makah tahfiz jadi ana nukilkan pandangan sebahagian ulama zaman dulu dan ramai juga ulama-ulama semasa ahli-ahli fatwa yang membenarkan guru-guru Al-Quran, muallimah dan juga hafizah untuk dia murajaah Quran dia itu dibenarkan. Saya kata wallahu alam perkara ini khilaf. Perkara ini khilaf. Eloknya kalau orang hik tak sempat baca. Baca dengan hati boleh. Baik. Qala An-Nawawi rahimahullah. Para sahabat kami. Para sahabat kami itu maksud iman Nawawi siapa? ulama-ulama mazhab Syafi'i. Kalau Nawawi kata qala ashabuna, qala ashabuna. Ah uh, maksud dia ulama-ulama mazhab Syafi'i. Sebab dia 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 tulis dalam pekoh dia ni. Para ulama mazhab Syafi'i mengatakan ketika mendapat musibah mendapat musibah Orang yang sedang berjunu dan haid boleh mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, kita boleh kata walaupun inna lillah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ayat Quran tapi kita boleh kata atas dasar ucapan dia panggil istirja. A. Tulis ni belajar. Istirja a. maknanya apabila berlaku musibah kita kena kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, kita semua ni daripada Allah, milik Allah, kepada Allah lah kita kembali. Apa-apa saja, kematian ke, kebakaran ke, bencana ke, rumah kita kena main naik air, tenggelam banjir. Kita kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jangan lupa baca doa yang Nabi ajar, Allah majurni fi musibati wa akhlif li min. Ya Allah, Berilah pahala kepada saya dalam musibah ini dan ganti lebih baik. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan bala mari banjir rusak kerusi meja kita rusak barang-barang insya-Allah Allah ganti lebih baik sabarlah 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 ha? baik boleh kita baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ketika menaiki kenderaan waktu naik kereta kita baca apa subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun jadi boleh boleh kita baca ayat ini ayat Quran ini tapi niat bacaan untuk naik kenderaan jangan niat baca Quran dan ketika kita berdoa biasanya kita doa kita baca rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا Azaban النار Ayat Quran Tapi kita niat doa Boleh Laki-laki boleh uh, Perempuan yang dalam hit nifah pun Silakan baca Dibenarkan Jika tidak dimaksudkan membaca Quran Jangan niat baca Quran lah Kita niat ini satu zikir Satu bacaan doa nah, Dibolehkan Apa lagi yang boleh Walahuma Selain itu boleh juga mereka membaca bismillah alhamdulillah walaupun alhamdulillah ni banyak sekali dalam ayat Quran alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillahi wal ard jadi tapi kita niat itu ucapan ucapan zikir tidak dimaksudkan baca Quran baik dengan dia zikir atau tak ada niat apa pun tidak berdosa kecuali kalau diniat baca Quran jadi kita duduk diam-diam kita dapat sudah makan alhamdulillah Membaca Quran dah aku baca Alhamdulillah Puji Allah Ta'ala Dapat nikmat makan Tak ada masalah ha, Boleh Alhamdulillah luah dah Sekarang ni Rasanya muslimah kita ni Ada rasa longgar sikit eh? Luah Banyak benda yang dapat Dibolehkan juga Membaca ayat Quran yang mansuh Ayat Quran yang sudah dimansuh tilawah Hukum dia masih berjalan Seperti apa dia? Asyikhu wa syikhatu iza zanaya farjumuhuma. Orang tua, laki-laki, orang tua, perempuan yang pernah berkahwin. Eh, tapi dia melakukan zina. Tak kira lah zina dengan siapa pun. Yang penting dia berzina orang tu. Maka kamu rejam kedua ni. Ayat ni pernah dibaca. Di awal dulu kamu ni dimansuhkan. Kata ulama Allah Ta'ala tak nak malukan orang tua di kalangan umat Muhammad Sallallahu Bayang Alaihi Wasallam. Bayangkan kalau ayat ni dibaca dalam Quran. Apa ni? Imam pula jenis tarik. Asyikhu asyikhu tu zina ya Allah. Orang tua, laki-laki, orang tua, perempuan. Apabila berzina, dia break sekat tu pula. Ayah. Tak jomel apa orang tua kita. Jadi Allah tak nak malukan orang tua umat Islam ini. Dimansuhkan tilawah, tapi kekalkan hukum. Jadi kalau baca ayat ini, tidak haram. Wa amma idza qala al insan tapi kalau dia kata Orang okay, hit dengan nipah dia kata apa? Khuzil kita babi kuwah. Ayat Quran tu. Ya Yahya. Khuzil kita babi kuwah. Ya Yahya. Jadi dia kata khuzil kita babi kuwah. Ambil kita tu dengan kuat. Dengan niat baca Quran. Tak boleh. Ha, tak boleh juga itu. Ataupun udhuluha bisalamin aminin. Ha. Masuklah dengan aman. Dan seumpamanya fa'in qasada ghairul Quran. Kalau dia niat Buka dia baca Quran, dia niat kata-kata, dia panggil iqtibas. Iqtibas tu ambil gaya ayat. Nah gitu tidak haram. Hukumnya tidak haram. Tapi kalau dia niat baca Quran, udkhuluha bisalamin aminin, dia kata orang-orang bagi -orang rumah dia, udkhuluha. Kita niat bahasa Arab ke? Boleh, lepas. Alhamdulillah. Baik. Itu dari sudut bacaan Al-Quran. Kalau kita niat baca Quran tidak dibenarkan. Tetapi kalau kita niat ayat Quran tu iktibah sebagai doa, sebagai bacaan. Sebab itulah ada orang tanya, boleh tak boleh kita baca zikir pagi petang. Ada ayat kursi. Nah, jadi kita tengok para ulama mengatakan, kalaulah itu sebagai zikir, keselamatan, nak jaga diri daripada mara bahaya, daripada syaitan, daripada jin, daripada merah, dibenarkan. Nah, tapi kalau kita niat nak baca Quran, tak bolehlah. Ha. Niat zikir pagi petang. Zikir pagi petang. Baik. Kita pergi kepada hukum apabila tidak ada air. Macam mana nak buat? Ha. tanda situ. Iza wa iza lam yajida alma. Apabila orang yang apa ni junub dan juga orang haid ni tak ada air macam mana nak nak buat Apabila tidak mendapat air untuk mandi wajib, ha, ada orang tanya soalan. Kalau tak dapat air mandi wajib macam mana? Maka cukup dengan tayamum, tayamum, dan setelah itu boleh membaca Al Quran. Dia tak ada air, dia pun tayamum, boleh baca Al Quran. Dia salat lalu, kemudian dia baca Al Quran boleh. Ha, apabila setelah itu berhadas, tidak diharamkan baca Al Quran sebagaimana berhadas setelah mandi wajib. Orang ni tak ada air nak mandi, dia pun tayamu. Tayamu ganti daripada mandi. Selepas dia solat, dia terkentut. Tak apa, teruskanlah baca Quran. Uh, kerana dia sudah dianggap mandi sudah. Macam orang mandi, setelah dia mandi wajib, kemudian dia batal, batal lah dengan dengan apa ni, sentuh wanita ke sentuh isteri dia kami ikut mazhab syafi'i. Ataupun terkentut, dia boleh lagi baca Quran. Yang tak bolehnya sentuh Al-Quran. Ha, uh, jelahlah kepada kita tu. Tidak ada perbezaan dalam tayamum disebabkan tidak ada air. Baik di tempat bermukim maupun dalam perjalanan. Hukumnya tetap boleh membaca Quran setelah tayamum. Walaupun setelah itu berhadas. Kita ni kan, kan ada ayat Quran tak? Wa in kuntum ala safarin. Kalau kamu musafir. Tak ada air. Kamu boleh tayamum. Jadi Nawawi ni menjelaskan kepada kita. Tak kira lah. At tayamum fil hadar pun dibenarkan untuk baca Quran tidak jadi alasan bahawa mesti tayamum itu dalam musafir saja. Tidak. Hmm. Dan sebahagian daripada sahabat kami, pelajar-pelajar tulis, sahabat kami itu maksudnya ulama sebahagian daripada ulama Syafi'i. Qala ba'du ashabina. Sebahagian daripada ulama mazhab Syafi'i ini kata apa? Jika dikatakan bahawa di tempat bermukim boleh solat dengan tayamum dan baca Quran dalam solat, Sementara di luar solat dilarang. Ada juga ulama kata kita boleh baca Fatihah dalam solat aja. Lepas solat dilarang. Ha, maka yang benar adalah apa yang telah kami jelaskan sebelumnya. Hak betulnya boleh baca Quran. Pendapat yang kedua tadi tidak tidak betul kata kata di imamun Nawawi rahimahullah taala. Kenapa? Lis kerana tayamum menggantikan kedudukan mandi wajib. Ha, tayamu dah ganti mandi. Apa pula yang nak kita nak sekat lagi? Allahu Akbar. Baik. Walau tayammamal junub. Apabila... Uh, apabila seorang yang berjunub tayamum. Sudah dia tayamum, kemudian mendapat air dia tayammum tadi dia solat siap dia baca Quran tiba-tiba mari air apa macam nak buat maka dia harus mandi wajib dengan air itu yalzamuhu maka dia kena guna air. kena mandilah mandi semula jika tidak menggunakan air untuk untuk mandi haram baginya baca Quran serta haram untuk melakukan segala yang diharamkan bagi orang yang sedang junub sehingga dia mandi sebab mandi tadi Tuan-tuan, saya malah nak buka pintu ni. Kalau kita buka pintu perbahasan ni panjang. Berbeza pandangan ulama tentang tayamu mengangkat hadas atau mengharuskan solat. At-tayamu bainal mubih war rafi. Ada ulama mengatakan tayamu mengangkat hadas sebagaimana wudu angkat hadas. Mazhab Syafi'i kata tak, tayamu ni mengharuskan. Bukan mengangkat. Sebab tu bila mari air kena mandi. Ini yang perbezaannya. Ha, ini perbezaan dia. Jadi bila jumpa air kena mandi. Apabila dia bertayamum, kamu dia solat dan baca Quran, lalu dia bertayamum lagi lagi dia dia apa ni? Dikarenakan hadah kecil atau kewajipan lain atau kerana sebab yang lain, maka tidak diharamkan baginya membaca Quran. Tak ada masalah tu. Cuma kalau ada air tu kena dia kena ulang balik mandi. Yang dah lepas sah. Karena waktu dia buat tu dia dalam keadaan harus menggunakan tayamum. Tuan-tuan yang tak puas hati bab ni. <laughs> Cuba tengok dalam kuliah saya tentang fiqh perbandingan mazhab dalam masalah tayamum. Ana panjang di sini beza ulama di antara tayamum mengangkat hadas atau mengharuskan solat. Mazhab Syafi'i kata mubih mengharuskan. Ada mazhab lain kata mengangkat. Ha, saya sendiri amalan kita kita kata mengangkat hadas. Sebab apa mengangkat? Sebab dia ganti daripada wuduk. Ganti daripada wuduk tapi itu kena belajar lah ha, kena belajar dalam masalah ni kalau tidak takut jadi celaru pula ha. kata Nawawi Rallah rahimahullah ta'ala inilah pendapat yang betul maknanya boleh baca Quran tu ada juga pendapat daripada sebahagian sahabat ulama kami yang mengatakan haram namun pendapat itu lemah ha. lemah jadi kalau dia tayamu kemudian dia batal wuduk pun dia boleh terus baca Quran nak solat yang kedua ya baru masuk baru tayang balik. Itu pendapat yang sahih Al-Mukhtar yang mengatakan haram itu lemah. Imam Nawawi kata lemah. Amma idza lam yajid al ma'an wala turaban. Apabila seorang yang berjunub tak dapat air dan tanah pun tak dapat juga. Tadi ada orang telefon tanya masalah ni. Agak-agak dia dengar lah ni. Jawapan ini. Dia kata orang itu berjunub tapi dia tak ada, tak ada air, tak ada tanah. Dia berjunuk, dia lekat atas pokok. Andai kata. Nah, dia main para cup ayo terjun, pon terjun terlekat atas pokok. Tanah pun tak ada. Air pun tak ada. Ada sebotol dia ada untuk dia minum. Nanti mati pula kalau ambil wuduk. bagaimana dia mau solat? Nah, dalam kaedah fiqh dia panggil faqidut tahuraini. Faqidut tahu ini orang yang yang tak ada dua alat bersuci. Air pun tak ada, Uh, tayar debu pun tidak ada. Macam mana nak buat? Kalau andai kata macam tu. Ataupun sekarang ni orang dalam ICU atau CCU. Doktor kata tak boleh guna debu. Takut dia punya rusak dia punya mesin. Kena panggil tayamu debu. Masuk masuk debu dalam dalam uh, alat dia ni. Jam ataupun boleh bawa mati. Dan tak boleh juga kenal air. Ha, ini juga termasuk dalam faqidu tahura ini. Orang yang tak ada dua, tak boleh guna dua alat untuk bersuci. Habis macam nak buat, ha, tengok jawapan. Apabila seorang junub tidak mendapat air dan tanah, sama ada dapat tapi tak boleh guna, maka dia harus solat dalam keadaannya saat itu untuk menghormati waktu. Air ha, ini yang dia namakan solat hormat waktu. Yang kita diajar oleh pihak tabung haji, kepada jemaah haji itu solat hormat waktu di atas kapal terbang. Contohnya, saya tak nak bahar sini, cuma nak nak memperkenalkan solat hormat waktu itu bila kita boleh guna. Itu dia eh, itu solat untuk solat hormat waktu dan haram baginya membaca Quran di luar solat. Dalam solat kena baca lah Quran, Fatihah kalau tidak tak sah solat. Serta haram baginya membaca Al-Quran dalam solat selain dari Al-Fatihah. Tuan-tuan kena ingat, ini untuk orang mana? untuk orang yang berjunub yang tidak ada air, tak ada tak ada debu. Jadi dia solat dalam keadaan terdesak. Ha, dia solat dalam keadaan terdesak, uh, maka dia hanya boleh baca Quran ketika itu saja. Kalau dia tak junub, dia tak ada haid, macam umpama yang saya buat orang ICU, CCU tadi, tapi nak guna itu, memang dia hadah kecil. Itu boleh, dia baca Quran. Jangan keliru pula. Hmm. Apakah hukum membaca Al-Fatihah juga diharamkan bagi orang yang mengalami keadaan seperti itu? Nah, dia kata ni. Jadi, uh, orang yang seperti ini orang yang tak ada tak ada tak ada wudu, tak ada tayamum ni. Dalam hal ini ada dua pendapat. Yang paling benar di antara keduanya adalah tidak haram bahkan wajib kerana solat tidak sah kecuali dengan membaca Al-Fatihah. Oh, Fatihah kena baca. Dalam solat mana boleh tak payah baca Quran. Tak payah baca Quran lain tak apa. Tapi Fatihah kena baca. Oleh sebab itu, solat dibenarkan kerana darurat. Maka membaca Al-Fatihah juga dibenarkan kerana sebab yang sama. Solat pun boleh, takkan baca Quran tak boleh. Oh, dia kata tak boleh baca Quran. Kalau tak boleh baca Quran, solat tak sah tanpa Al-Fatihah. Jadi dia panggil tasalsul. Berkait Pendapat kedua menyatakan haram dan sebagai gantian dengan membaca zikir-zikir yang biasa dibaca oleh orang yang tidak mampu baca Quran baca zikir. Saja. Ha, tapi Imam Nawawi kata asahhuhuma yang paling sahihnya, apa dia harus. Ha, pendapat yang kedua itu lemah. Ha, pendapat yang kedua lemah. Cabang-cabang kajian ilmu fiqah ini saya paparkan di sini kerana saya melihat kaitannya dengan penjelasan saya sebelum ini. Oleh kerana itu saya memaparkannya dengan ringkas. Mana yang mana kata aku tulis ringkas je kat sini. Sebab kajian masa ini cukup panjang berikut dengan dalil-dalilnya dalam kitab-kitab fiqh wallahu a'lam. Imam Nawawi pemain kat kita. Dak, dia kata kalau mu nak tahu, gi buka kitab fiqh. Kitab fiqh dia banyak tuan-tuan. Kitab yang kecil nama dia Al Minhaj. Kitab besar sikit nama dia Raudatul Talibin. Hafsah lagi nama dia al-majmu al-majmu dia tak datang tak sempat siap tapi itulah dia panggil kitab yang yang imam yang, yang imam nawawi uh, tulis rahimah rahimahullah baik sekarang ni kita berpindah kepada tajuk lain pula sifat-sifat orang berzikir kita nak berzikir bagaimana SOP bolehkah saya guna SOP sifat nak berzikir bagaimana cara gaya zikir yang baik Tulis tepi kitab tu. Sifat al-zakir. Seorang yang berzikir, sepatutnya melakukannya sesempurna yang mungkin. Akmal al-sifat. Jika dia duduk di satu tempat, adalah mengadak ke arah kiblat Dan duduk dengan tunduk, khusyuk, tenang, menundukkan kepala. Jangan duduk main zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mata duduk tengok sana, tengok, tengok sini. Hai. Hai. Nah, ada setengah orang yang dia zikir sambil tengok berita. Boleh-boleh tengok baca berita, tangan dia bergerak. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Tak, jadi. Kita kena duduk khusyuk sebab kita zikir kepada nama Allah. Itu yang terbaik. Yang terbaik. Apabila dia berdiri tidak dengan sikap tersebut. Maka boleh je. Iman Awi kata. and Walau zakar ala ghairi hadihil ahwajaza. Kalau dia zikir dalam keadaan dia berjalan. Dia duduk buat kerja. Boleh. Jangan pula terhad. Boleh. Maka boleh saja dan tidak ada masalah. Tetapi dia meninggalkan yang terbaik. Afdahnya kita fokus zikir. Tapi kalau kita nak sambil-sambil contohnya wanita di dapur. Sambil-sambil kan? kita nak potong bawang itu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ambil pula ikan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Contohnya. Boleh. Sambil lipat pakaian. Susun baju, boleh je apa-apa saja boleh Kita kata zikir lah, jangan tak zikir Dalil bahawa seperti itu dibenarkan haa, Dalilnya mana? Ayat surah Ali Imran Ayat 191-191 Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtila fil layli wal nahari la'ayatin li'ulil albab الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار هذا آية هذا الذين يذكرون يَذْكُرُونَ اللَّهَ هذا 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 الله وقت هذا هذا Semua berzikir. Maknanya zikir itu menunjukkan harus. Boleh kita buat tapi afdalnya seperti yang Iman Rui sebut tadi lah. Zikir dalam keadaan tenang, duduk adak kiblat duduk diam-diam. Boleh. Uh, itu itu afdal. Yang lain harus mana teruskan zikir. Jangan tak zikir. Tengok hadis nombor 10. Sahabat tafis sahiha ini telah sabit dalam Bukhari dan Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha. Dia kata apa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri wa ana haidun fa yaqra'ul Qur'an. Rasulullah sallallahu bersandar di pangkuanku. Allahu akbar. Bahagianya ibu kita Aisyah. Kan? Padahal aku sedang haid. Dia sedang haid, Nabi duk tidur, duk sandar dekat Aisyah. Dan baginda membaca Qur'an. Mana boleh sambil kita duk dilek kita baca Qur'an. Tidak kata nak baca Quran, agak kena pakai telak, pakai siak-siak duduk. Kita baca lah. Yang terbaik memang begitu. Tapi diharuskan. Dan Imam Bukhari juga meriwayatkan dan Muslim dalam riwayat lain menyebut warak suhu fi hijri wa anahait. Kepala baginda di pangkuanku, doa atas riba dia, pada aku sedang haid. Nah, haid bagi kita, tak boleh guna di tempat dia je, untuk lain tak ada masalah. Macam orang Yahudi, Yahudi melampau. Ha, Yahudi dia melampau. Melampau macam mana? Kalau perempuan dia haid, dia dia jauh lalu dah. Tidur bilik lain-lain dah. Ha, kita umat Islam, semua orang haid tak ada masalah apa, kecuali fil mahid. Tempat keluar darah haid itu je yang dilarang. Ha. Hmm. Boleh paham dah tu tak? Kau nak hurai panjang lagi. Tengok dalam riwayat lain pula. Riwayat lain pula, Aisyah kata apa? Wafi riwayatin. Ha? Dia kata inni la hizbi wa ana muttaji'atun 'ala sarir Aisyah sendiri kata aku baca hizib. Hizib ni makna bacaan khas dia. Baca Quran ke wirid dia ke zikir pagi ke zikir malam ke zikir petang ke sedang sambil aku berbaring di tempat tidur. jadi kita kata alhamdulillah Aisyah telah bagi tahu kepada kita Nabi ada kalanya sambil tidur dia berzikir, dia baca Quran. Aisyah sendiri pun sambil dia tidur, dia baca zikir dia. Jadi kita pun boleh. Tuan-tuan dan puan-puan boleh je kita tidur sambil kita baca Quran boleh. Sekarang ni kita berpindah pula kepada tempat nak berzikir. Di manakah tempat yang kita nak berzikir? Tulis di tepi kitab tu. Nombor 22 kitab. Tempat yang digunakan untuk berzikir adalah khalian, Sepi sepi maknanya ambil tempat yang tak sibuk jangan pergi duduk tempat orang duduk buah kita duduk berzikir gitu ganggu kacau dia kata kita duduk tempat yang kita boleh fokuskan sama juga bila kita nak baca Quran kalau kita duduk tempat bising kita tak nak fokus baca Quran saja boleh pahala tapi nak tadabur nak fikir tak boleh jadi kita nak berzikir pun cari tempat yang sepi yang sunyi yang tak ada orang bising-bising nah, -bising. satu yang kedua nazifan tempat yang kedua adalah dia bersih Bersih daripada kotoran, bersih daripada tempat yang tak baik, bersihlah. Ya. Yeah. Kan? Jangan duk zikir pula tempat-tempat kotor, busuk bangatlah. Kerana hal itu lebih besar penghormatannya kepada zikir dan kepada zat yang dizikirkan. Kita sebut nama Allah, Allah Subhanallah, mu nama Allah di tempat yang kotor, tak, tak sesuai. Allah Subhanahu Wa Ta'ala memuji zikir di masjid-masjid dan tempat-tempat yang mulia yang lain. Allah Ta'ala puji kita kalau boleh zikir di tempat yang mulia. Imam Abu Maisarah, imam, seorang Imam Abu Maisarah, imam yang ulama' ini mengatakan, La yazkurullah ta'ala illa fi makanin tayyib. Tidak berzikir kepada Allah kecuali di tempat yang bersih. Selain itu, juga diharapkan mulut dalam keadaan bersih. Kita nak zikir, biar mulut kita bersih. Ini sudah maka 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 mawak. -ma. Uff, Allah, Allah. Ayah, gigi gosok gigi dulu. Abu anah tambah ni tak ada iman awi ni. Apa lagi kalau sudah hisap rokok. Pak, pak, pak. Pa. Subhanallah, Subhanallah. Ini karut punya orang. Pergi gosok gigi dulu. Pergi siwak dulu. Ha, bersihkan dia. Kita nak sebut nama Allah. kita sebut dengan benda kotor, Jangan. Jika ada perubahan dan bau dibersihkan dengan bersiwak, gosok gigilah. Apabila ada najis, dibersihkan dengan air. Manakala kita sudah makan, bersih dulu mulut. Bawa kita baca Quran, bawa kita zikir. Jika tetap berzikir dan tidak membersihkannya, hukumnya makruh. Tidak haram. Tapi tak comel lah makruh tu orang panggil tak molek. Orang tak kata tak molek, tak elok. Demikian pula apabila membaca Quran dengan mulut yang ada najis. Contohnya orang ini dia berdarah mulut Maka hukumnya makruh. Tentang keharamannya ada dua pendapat. Tetapi pendapat yang paling benar tidaklah dihukumkan sebagai haram. Jadi tak haram tapi perbuatan itu tidak elok. Eloknya kita nak mengaji Quran, kita bersihkan mulut dulu. Ha, gosok gigi kalau sudah sudah makan, kita pergi gosok gigi siap-siap, Lalu -siap, kita mengaji Quran kita berzikir. Tapi kalau buat juga boleh. Ha. Ya. Perlu diketahui, ha boleh. Tulis, tulis tepi kita. Keadaan yang dibenar dan tidak dibenarkan berzikir. Ha, keadaan yang boleh berzikir dan tak boleh berzikir. Perlu diketahui bahawa zikir disunatkan seti pada setiap keadaan. Apa saja, tadi ayat kurang kata. Berdiri, berjalan, sambil tidur, sambil berbaring, semuanya boleh. Kan? Jika syariat menge, apa ni, kecuali jika syariat mengecualikannya. Ha, syariat kata tempat ini tak elok, itu je. Maka kami menyebutkan sebahagiannya secara ringkas. Penjelasan secara terperinci akan kami kemukakan nanti pada bak tersendiri insya Allah. Nawawi kata kita akan sebut bak khas, bak adab zikir, tak boleh zikir nanti. Tapi di sini ringkas je. Di antara pengecualian itu seperti berikut Tuan-tuan ha, tanda Nombor satu Tempat yang tak boleh berzikir Yang pertama Tidak boleh berzikir ketika sedang duduk qawdha hajat Waktu dalam tandas Orang kata kata dalam jambe Waktu duduk dalam jambe Jangan duduk berzikir situ Habis kalau kita duduk tengah duduk cakur dalam jambe Tiba-tiba orang azan Allahu Akbar Allah Jawab dalam hatinya kalau ada orang bagi salam, Assalamualaikum, kita jawab dalam hati kita Waalaikumsalam. Jangan kata Waalaikumsalam, lah. Itu salam tu termasuk dalam zikir. Jadi kita jawab dalam hati dulu. <t> <tcof> Jadi oh, okey apa tahu. <tino> dalam ni tu. Datuk, dai, letak tanda saja. Pak cik ni duduk sini, tunggu-tunggu kejap. Jadi kita jawab hati, hati <tino> orang ini, kali, dalam hati, hotline itu isyarat. Habis setengah orangnya buah kali-kali dalam tanda pun. Ha, <tino> ya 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 ya, mana boleh. Macam tu. Hmm. Satu. Yang kedua, ha, tanda ni. Pakcik-pakcik kata, pakcik-pakcik -pak tak apa ada ni. Adik-adik kakak-kakak ni tanda ni. Yang kedua, ketika berhubungan suami dan isteri. ah ha, Ketika, fi saya sebut arak sana, fi jima' Ketika tu tak boleh. Ha, sudah dulu, khusyukkan di situ, jangan duduk kacau. Kalau waktu duduk-duduk dengan isteri je, duduk main gosok-gosok, mai ha? mai pita rambut boleh boleh zikir tak ada masalah waktu jimak ya tak boleh ha kita direct point senang takut tak faham yang ketiga ketika mendengar khutbah bagi orang yang boleh mendengar suara khatib ha, jangan bila orang apa ni duduk dengar khutbah dia duduk zikir subhanallah subhanallah istami' dengar khatib cakap apa ha, tiga yang keempat, sewaktu berdiri salat. Waktu tu orang tak berzikir, orang baca Quran. Ha. Bila imam baca Quran, fastami'u, kita kena dengar. Yang kelima, sewaktu dalam keadaan mengantuk. Kita duduk mengantuk, subhanallah, subhanallah. takutnya jadi benda lain jadi. Sebab tu lah baca Quran pun tidak digalakkan waktu kita mengantuk. Takut jadi macam tukar ayat. Ha. La'a'budu ma'a'budu. Nya gitu kah? A'budu ma ta'budu. Sudah. Tak ada lah. Jadi aku sembuh apa yang kamu sembuh? Ha, na'udzubillah. Makna lain tu. Ha, jadi ingat. Itu lima tempat yang tidak dibenarkan berzikir. Dan dibenarkan berzikir dalam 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 bilik mandi boleh. Dia kata, tak tidak salah kita berzikir waktu kita duduk tengah jalan dalam bilik mandi. Hammam ni bilik sauna. Yang tak bolehnya dalam tandas tempat buang air. Itu yang tak boleh. Contohnya bilik Bilik air rumah kita luas. Depan ni ada sink, tempat kita ambil wudu. Ada pintu lain pula masuk ke bilik tandas untuk buang air. Itu yang tak boleh. Yang ni boleh. Sebab itulah saya syurkan bagi orang yang ada ada rumah yang luas, selesa, tanahnya luas, luaskan bilik air, asingkan tempat buang air dengan tempat kita nak gosok gigi, kita tempat kita nak nak ambil wudu supaya yang tak boleh zikirnya dalam tu. Waktu kita ambil wudu kita boleh zikir di sini. Alhamdulillah. Tamaklah kita. Kita masuk kepada sedikit lagi perbincangan. Al-muradu minal, minal zikri. Objektif. Cara nak berzikir yang betul-betul macam mana? Tanda tuan-tuan. Yang dimaksudkan dengan zikir. Bila kata-kata berzikir bukan sekat mulut saja Iaitulah khudurul qalb. Kena hadir hati. Mulut cerita subhanallah. Hati ingat subhanallah. Haa. Maka sepatutnya hal ini menjadi pedoman bagi orang yang berzikir dan berusaha untuk merealisasikannya. Jadi kita kena buat betul-betul lah. Dan juga cermat dengan apa yang dibaca. Kita nak baca, kita tadabur apa yang kita baca. Ini kita baca tak tahu apa. Pasal itulah setengah orang dia bagi ijazah zikir, tapi dia tak bagi tahu apa ke maksud yang sebenar. Baca orang tua ni. Saya ingat waktu saya budak dulu ada satu zikir yang pelik. Ya kopi, ya alta. Ya kopi. Jadi ada ada pak seorang ni, dia tak pandai, tak aja dengar. Ya kopi. Terkenal lah pak tu sampai dia mati, budak-budak panggil pak mana tu? Ya kopi. Mana ada zikir ya kopi? Kopi ni boleh minum, zikir tak ada. Dia dia tak ya khafi ya alta panjang. Tuan-tuan tak -tuan, usah cari. Jangan cari yang pelik. Cari yang sahih dari Nabi, selesai banyak masalah kita. InsyaAllah. Menjaga dan memahami bacaan zikir merupakan tuntutan, sebagaimana tuntutan dalam membaca Al-Quran kerana kedua-duanya memiliki tujuan yang sama. Oleh itu pendapat yang betul adalah memanjangkan bacaan La ilaha illallah. Bila kita kata La ilaha illallah, kita kena panjangkan. Betul dia punya bacaan tu, jangan duduk main apa ni? La ilaha illallah. Tak. Kira kau naik pergi ahli mo kau. Ho tak tahu gapo. Ya. Dikir baik. La ilaha illallah. Mula-mula ya bunyilah la ilaha illallahnya. Afdalu zikri la ilaha illallah. tu gak dia tu kaki ya. Oh, pegang jaga mo dah. Tu bukan majlis zikir macam tu. Ha nah, kita kena zikir. Kerana dengan memanjangkan dapat mencermati dan memahami isinya perkataan para ulama terdahulu dan terkini cukup masyhur dalam masalah ini. Ha. Ini Imam Nawawi kata kepada kita para pelajar sekalian. Ha. Ingat ni Imam Nawawi kata apa? Imam Nawawi kata kepada kita zikir tu ada adab. Dan saya tak jumpa pula dalam zikir-zikir uh, yang maksud ni adab dia kalau kita nak berzikir kita kena bayangkan muka untuk guru kita. Lah. Ini ada sengah kitab ni. Kalau nak zikir, muka nak bayangkan muka guru supaya kita naik seh, naik semangat. Apa eh Nabi tak pernah bagi tahu saya nak bakar. Muka kena ingat muka aku kalau nak zikir. Tak ada. Muka Nabi yang paling comel sekali. Nabi tak suruh ingat. Ingat ingat muka tok guru kita. Tak. Dia punya misah berseronye tak ada potong pun misah dia. Contohlah la tidak ada dalam sunnah seperti itu. Ah, ha, tidak ada dalam sunnah. Baiklah para jemaah sekalian. Nasihat Imam Nawawi rahimahullahu taala insya-Allah Imam Naui ajar kepada kita istiqamah dalam berzikir. Tuan-tuan tanda setakat itu. Muka surat 23. Sepatutnya bagi orang miliki kebiasaan zikir. InsyaAllah ini nasihat ini sangat besar. Dan kita akan bincangkan dalam siri yang akan datang. InsyaAllah. Subhanakallahumma <Sing> wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. <Sing> وعلى آله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته